Ahí go, ahí go. Jangan risau, jangan risau, jangan risau. Benda, benda, benda macam ni boleh diselesaikan dalam masa 2-3 saat je. Tolong! Tolong! Ya Allah, sakit! Ah, Ali! Tak payahlah! Sakit! Allah, Allah, Akbar! Ah! I! I! Bongok! Bongok! Hello, guys! So guys, terima kasih sebab sokong karier saya sebagai seorang racer. Nombor 4 adalah kedudukan Wani Hasita. Daddy Hood berpegang kepada kedudukan nombor 3. Gila, Sai nak tanya dah. Aduh, Sai. Ah, ready. Easy not lah, Sai. Alah, alasan COVID pula. Boleh. Nanti dah rezeki sampai ni. Apa siap, Sai, alasan? Apa lagi ramai lagi bagus. Okey, ramai ni. Okey, bismillah man. Let's go. Weh, macam kita sama-sama kojol je ni. Sila ID ni. Akit. Eh? Eh, tak ada orang. Tak ada orang datang beraya. Aduh. Tak ada orang tadi. Oh, tu Osman Blackpink ni. Happy looting siap. Tak ada orang ni. PMP, server PMP lah. Dia tahu kita turun sini. Dia respect. Nanti ni je mampu saya. Azri, thank you. Ada di. Tuh. Dan tiga. Hey, what happened? Ni orang ni tau. Dia melarikan diri ni. Ni kat semua pun ni. Enemies ahead. Eh, orang. Orang. Haah. Dia reload dulu, dia nak tembak aku. Aduh. Orang. Dan tiga ada orang ni. Okey, boleh. Kalau nak boleh je. Memang tinggal bunuh je. Jadi beli iPhone kat mana? Guys, kalau kau nak tahu iPhone provider terbaik lah. iPhone wanted lah guys. Apa lagi tunggu? Jom. Like, I dah go. Okay. Boleh. I follow. Pasti lari ke. Okay, jawapan ni habis, Jawapan ni, tapi... Susun sekali ni. Macam ada lagi. Ada di. Mana? Ada di. Okay, gonna go, I'm gonna go. Cover me, eh? Dia dah low, confirm ni. Dah cakap tadi, dia low, memang dia low. Hey, thank you, Alim Syukri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Dia cuba-cuba membunuh. Haa. I back up you. Thank you. Thank you sebab you back up, ya, Osman. Eh, siapa seorang lagi tu? Saya dengan Osman. Osman Blackpink. Tusun ni, come on lah. Saya tak pernah tusun, guys, eh. Belum ada lagi dalam hidup saya erti. Jom. Dia orang fight kat belakang. Yeah, I know. Belakang. Thank you. You sebab you back up. Ada ni. Thank you, Izzat. Shazmi. Orang-orang ni. Ramai. Kena backstep belakang ni ke apa? Boleh ni. Backstep boleh. Kalau nampak tengok, eh, bos. Ah, ada depan ni. Alif tukul. Go.
I go. Last enemy ni. Jangan risau. Benda macam ni boleh diselesaikan dalam masa 2-3 saat je. Jarang-jarang jumpa pakai skop 2. Tak semua orang mampu mendominasi skop 2 guys. Saya je yang boleh mendominasi skop 2 ni dengan begitu baik sekali. Alhamdulillah. Muhammad Azim kiri salam diri. Waalaikumsalam. Kepada yang beri salam. Dekat dia kalau nak belajar recall nanti kelas kita bermula minggu depan eh. Belajar recall. Dengar ada geng, kelas bermula minggu depan. Minggu ni tak ada. Minggu ni busy sikitlah guys, sorry. So, kelas recall minggu depan guys. Dia tak nak buka kelas PUBG. Minggu ni mungkin dibatalkan ya guys, kelas PUBG ya guys, kelas recall dibatalkan. Minggu ni kelas cancel. Minggu ni kelas mungkin cancel guys. Saya busy sikit, ada race. Kelas tangguh baru nak ready. Kelas tangguh sorry. I think we gonna hold here. Or here. Alright. You just follow my command. If you gonna push, you tell me eh. I support you. Yeah. Okay. Oh, terbalik lidah ni. Your English is very Bangladesh, you know. Yeah. Squidward moon ni. Aduh. Kita dapat skiri. Kita ada chicken ni. Chicken confirm. Daddy dapat skiri. Nampaknya seorang daddy di situ. Mungkin barangkali dia di rumah ni. Rumah. Okay. I saw. Okay. Okay. I saw. Mantap ni. STK Perigo. STK Perigo. Please end the STK Perigo. Di mana dia? Over there. Mantap. Daripada STK Perigo. I got. You got. Tadi ada lagi ni? Yeah. We gonna go. From gaming ni. Okay. Alright. Mana? Bawah tak ada ni. Boleh fire ni? Jap. Bawah ada orang dekat batu. Gimme. Batu kan? Gimme sama. Ada batu ke ada orang? Paling mantap. Pak. Auto ke bulan? Ke bulan? Di bawah batu nisan ini kau telah sandarkan. Kasih sayang kamu begitu jelas. Easy. This is it, my friend. This is it, my man. Yeah. Let me boost myself first. Yeah. May I boost myself? Yeah, sure. Okay. Alright. Say, do you saw anyone? No. I don't saw. Enemies ahead. I think yang tu deh. Yeah. Enemies guys, ahead. Yang baru masuk jangan lupa like and share. Di Toyota tak ada buat konten kat YouTube ke? Saya akan buat. Bawa bersabar. Say. Okay, yes. Dia terbukit di. Dia tengah perang. So, kita boleh bestat di. Let's go di. Oh, depan lagi tu. Dia prone. Sekejap nak tengok. Tak nampak lah. Background. Oh, ni di. Tengok ni. Tu di. Mana ni? Tak nampak lah. Ni kat pokok. Ni kat pokok ni. Enemies ahead. Mana? Ni. Enemies ahead. Okey. Setan yang direjam siap dia. Dia masalah dia bertubuh dengan pokok. Eh! Alah, open lagi. Tai. Tolong. Osman. Osman, please help me. Already kena. No. I think we go circle first. Yeah. Wait for me. Asyap. Alright, let's go. If you saw someone, please let me know. If you saw someone, eh. Okay. Ini dia, saya tengok dia. Please, speak in English, please. Speaking English, main lidah. Belik-belik ni. Jadi, baling semua jap. Boleh saya? Bapak sakit. Pakai apa? Pakai syaitan ke apa ni? MK tu. Dia MK tu. Say. Nampak ke saya? Tak nampak. Baik, saya. Okay, kena. Go. Ada orang tu ke? Yeah. Oi, push. This!
You know that. Bukan server KRJP Candy. Tak pernah aku menduga gelora jiwa sesal di dada lah guys. Tekan butang like, tekan butang love lah guys. Mengapa kita kasih yang terpisah bersatu